Assalamualaikum dan selamat datang ke satu lagi video pratonton daripada Amazon Mai. Hari ini kita ada peranti terbaru daripada Nokia, iaitu Nokia Lumia 920. Ia merupakan sebuah peranti sebesar 4.5 inci. Diperkasakan dengan pemproses Snapdragon S4 1.5 GHz, 2 teras, RAM sebanyak 1 GB, muatan dalaman sebanyak 32 GB. Kamera pada bahagian belakang, iaitu sebuah kamera Pure View 8.7 megapiksel, dan juga bateri yang kami difahamkan sebesar 2000 mAh. Alright, mari kita lihat rupa fizikal Lumia 920. Pada bahagian hadapan kita ada sebuah kamera 1.2 megapiksel. Bahagian hadapan kesemuanya ialah butang kapasitif. Bahagian kanan kita ada butang suara, butang kuasa dan juga butang kamera. Tiada apa-apa pada bahagian kiri. Pada bahagian atas, seperti kebanyakan peranti, terdapat slot untuk micro SIM dan juga plug untuk phone kepala. Pada bahagian bawah pula kita ada speaker dan juga sebuah slot untuk micro USB. Baik, ini ialah sebuah peranti Windows Phone 8. Apakah perbezaan utamanya? Jadi di sebelah tangan kanan kami ini, kami ada sebuah peranti Nokia Lumia 900. Sekali pandang anda boleh melihat perbezaan yang ketara, iaitu terdapat lifestyle yang lebih kecil, dan jika kami mendekat pada bahagian lifestyle di sini dan juga pada Lumia 920, anda boleh melihat perbezaan, iaitu anda boleh melakukan pengecilan dan pembesaran lifestyle dengan hanya menekan butang anak panah di situ. Tidak ada option sebegitu pada sebuah Windows Phone 7.5, iaitu yang ada pada Lumia 900 ini. Satu lagi, terdapat sebuah fungsi dipanggil Ease of Access, di mana ia mempermudahkan mereka yang mempunyai masalah penglihatan untuk melihat antara muka. Ia diperbesarkan dengan hanya menekan dua jari. Satu lagi yang baru yang ada pada Lumia 920 ialah sebuah fungsi yang dipanggil Kids Corner. Kids Corner ialah fungsi di mana anda boleh meletakkan aplikasi tertentu sahaja yang boleh digunakan oleh anak anda sebagai contoh, ataupun mungkin anak saudara anda, dan anda tidak mahu mereka ini untuk merosakkan apa yang ada terdapat di dalam peranti anda. Kami telah meletakkan 6 aplikasi yang boleh diakses oleh anak-anak pada bahagian Kids Corner, dan sekiranya mereka cuba untuk mengakses bahagian utama peranti, mereka harus meletakkan password dan hanya anda sahaja mengetahui apakah password yang diletakkan. Baik, seperti yang anda sedia maklum dan kami katakan sebentar tadi, ianya sebuah peranti yang mempunyai kamera Pure View, dan mari kita lihat kameranya. Dan kita lihat sama ada kita boleh menunjukkan perbezaan dari segi antara muka. Sekali lagi anda boleh lihat perbezaan yang ketara. Butang zoom sudah tidak ada lagi. Anda harus melakukan zoom dengan melakukan pinch in dan pinch out. Dan unik di sini ialah fungsi yang dipanggil Nokia Lens. Dan kami suka cinemagraph, di mana anda boleh mengambil gambar animated GIF cinemagraph. Jika saya boleh lakukan sedikit demo, aman, kita akan ke atas. Saya akan cuba mengambil pergerakan di sana. Baiklah, ia sekarang mengesan 3 kawasan di mana ada pergerakan. Yang sini anda boleh memilih lokasi mana yang anda mahukan untuk dilakukan animasi. Jadi kami tadi memilih kawasan ini. Kawasan ini. Jadi kami melakukan perubahan. Alright. Dan anda boleh lihat animasi terhad kepada kawasan yang telah kami tetapkan tadi. Dan anda boleh sebenarnya mengubah, sebagai contoh kami boleh mengubah lagi, itu durasi animasi berapa panjang dan sebagainya.
Dan saya rasa ada baiknya jika kami tunjukkan perbezaan kamera Lumia POVIEW ini berbanding yang ada pada Lumia 900. Kami ada mengambil gambar yang sama. Jadi kami akan cuba. Okey. Ini adalah gambar yang sama kami ambil. Kami akan zoom in. Anda boleh lihat pada kawasan ini dan bezakannya dengan yang diambil pada sebuah Lumia 900. Anda boleh lihat perbezaan ketara, dia tidak terdapat banyak noise dan juga imej yang diambil lebih tajam. Satu lagi fungsi baru ialah kawalan suara. Open Nokia Drive. Ini terdapat fungsi sokongan kawalan suara pada sebuah peranti Windows Phone 8. Baiklah, saya rasa ini adalah beberapa fungsi utama yang kami ingin paparkan untuk hari ini. Jika anda sukakan video ini, sila like. Jika anda mahukan lagi video daripada kami, sila langgani channel kami di YouTube. Jadi, sekian sahaja daripada saya, Obofin dan juga Ahmad Firdaus. Jumpa lagi di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih daripada Amazon Mike.